Orang muka kau. Ayam. Dia cakap apa? Aku ada mail video. Dia kata dia sorry sebab dia tadi dia on hantu KK tengok nama apa semua tak ada. Sebab tu dia on. Eh, so dia masuk kod eh. Kakak cuba suruh masuk kod. Dia main ah. Lama aku tak sembang dengan dia. Sejak ada accident. Bukan kod ada ke? Malah, malah masuk kod sana. Dia tak apalah. Korang pergi sana tak apa. Aku dah ada orang pro dah. Eh, jangan risau. RR tu power wey. Wey, bila kau nak atas ni, wey? Dalam Discord eh? Dia lah ni. Wajar buat main ni. Mission accomplished. Pak Man hack weh. Tahu-tahu dia dah ada lah. Bau jalan lah. Buli ni. Memang suka beli. Baru tahu lah. Oh, BS. Padam kau, Pak Man. Woi. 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 Apa? Ah, lepas lah, lepas. Siapa bodoh? Siapa ni? Belah bodoh, pinggang makcik. Lepas lah, boleh. Lepas lah, boleh. Jangan masuk, boleh. Belah lah. Belah lah, belah lah. Keluar, bodoh. Belah. Pergi, pinggang makcik kau, bodoh. Ya, aku masuk balik. Sampai tak, sampai tak. Pergi, bodoh. Tak payah. Betul ni? Haa, kena apa? Kalau tu kan cakap tak apa. Mungkin korang ada ada kawan baru kot. Ah, ada. Pergi. Dah buka puasa lah. Fuck off. Belum itu apa lah. Pergi bro. Dah. Pergi. Makan. Eh, orang puasa betul bukan puasa betul. Pergi. Puasa nak makan apa lagi tu ni? Semayang isyak. Alhamdulillah, isyak. Tak guna lah buka puasa tapi dah semayang. Ingat agama. Tengok ingat Allah. Kau terawih dulu ni tak? Tak ingat. Sat, kau semalik, Sat. Haa, pergi. Itu je kau. Acah pula. Sidik, ada sidik. Api lah. L2. Celak L1. Sorang lah, wey. Bawah tangga dia. Dah mati kat situ, beritahu, Man. Aku dapat beritahu, kan? L. Tu ramai, Man. Tiga, Man. So, Man ni tenggelam dalam telong. Butuhan. Oh, aku tak dengar tapak kaki. Oh, dia. Mission accomplished. Oh, wah, Akbar. Nama BS saya Nur Yati 11. Kau masuk? Tidak diketahui. Bos tu. Bos. Woi. Oi. Oi, siapa mati weh? Ana kau mati. Kau pasal ni, hodoh mat. Ha. Awak didos pula. Kau zone 2 didos. Tunggulah sah kambing. Anu pula. Okey. Okey. On lah semua. Pakul. Eh, mbak tak mati-mati benda ni. Intan. Hey! Siapa tu? Bot KL. Tunggu. Oh, ilah dadah. Ha. Bebe dadah. Tunggu.
Uyu. Baru no Mel Zero ni. Potong-potong main apa man? Wala. Ui, benda tegur tu naik baik perform. Alah, cepat sikit ni. Alah, ada bomb kat situ. Jauh lah dia letak. Cepat tak. Cepat eh, oi. Dia loot. Rumah dia, oi. Dia... Pak Mak kan eh? Belakang. Tipu. Nampak. Tembak dia, man. Yes! Nice. Belakang. Ada. Tak, Intan belakang, Intan. Belakang. Man. Belakang, Intan. Pak Man dekat meeting. Intan, tak tahu lah dia kata Intan. Tada! Depan mata! Intan ni kat mana? L ke apa? Mana lagi tahu? Intan ada kat house. Ha? Ada tu house? Pak Man? House I. Ada Pak Man! Ayah! Ada dua Pak Man! Ayah! Abang kena ayam. Tu je Man? Ha? Tu je Man. Ya. No, ada main bom ni. Kipapap. Oh my god. Pada muka Man. Pada muka Man. Tu je? Ha? Tu lah! Alah, backup belakang ada Pak Yu. Man, kopo Man! Penyangka! Jolah ada di mana-mana. Man, dekat L, dia nak BS. Dia masuk DD. Dia dah mati lah, Bok. Dekat car, Man! Tumpas benda Intan. Tembak apa, Man? Oh mati. Ui, nasib baik sidik geng aku lah. Dekat L. Letak. Oh, 01 buat apa? Aku kena buat lagi, bodoh. D atas T. Tak boleh pakai ini. Alah, kandat tu camper ayam ke. Okay, kau 1. Kau 2. Kau 2 dia orang PT ke? Betul. Okey, kakak. Kau satu. Yeay! Andek! Ayam! Tekan tap. Ayam! Alah, tekan tap tu. Alah, mau masuk lah. Tak ada lah. Tak ada tu celah hangkung lah. Alamak, tak ada ni. Sidik. Apa benda rahsia tu? Babi kena beli. Jesus. Ada claymore Haitan depan tu. Dekat DD tu ada claymore, jangan pergi. Ya. Pergi. Masuk je. Ada lemon. Ini lemon. Tenang. Didi tu. Tengok tu. Tengok mak. What? Didi yo, AK ni. Dikem. Power ah. Hah? Dikem. Power kan. Tak nampak. Tak saya. Panama oi. Panama den. Oh, ada. Tak ada Depri. Mana Depri? Bos sampai. Mana dia? Menyayam.
Mana dong borak main? Bela lah, kinda tu. Saat mani ayam. Kakak. Dah. Bukan ada siap. Dah. Hello eh, nyawa setengah. Ada. Nyawa setengah. Ada. Nyawa setengah. Ni kat mana? Kai. Ya. Insya-Allah. Tengoklah. Wah, depan. Headshot. Set lah. Kas lah. Set apa? Tu aman tau. Tu aman. Jangan tegak ke dah. Dah kata tegak apa? Wah! Lama betul dia duduk setah. Jalan. Papi laju lah. Yes, hacker. Haa, mapis spam. Mapis spam. Arek. Syarat tu. Titi. Ada dah lari dah. Tak ada. Dah lari, dia pergi ni. Tunnel. Meeting. Alah. Kalau betul. Dia pergi respon dia balik. Kena buat Pak Man kena. Abi Didi bro. Mana dia? Okay, dia pemain macam tu tak apa je. Ah, kena balik sok. Marah betul ni? Marah betul, jangan kopi. Idola aja budak-budak ni. Sniper spam forever. Mission accomplished. Walaupun dia tak kena tadi. Bomba. Mati dah budak tu. Oi! Ada orang dalam air. Kita. Ada lagi. Bawa tok dah bot. Bawa tok dah. Dia main camp man. Dalam A satu. Ada. Belakang A bot. Ultra kill. Ada.
Sekali. Oh, power shotgun dia. Ni bapak dia. Dia main shotgun. Aduh. Oi, kawan tu terus up. Cuba dia bawah. Aku jaga tu. Kena bom lah. Paman kat dalam lah. Alamak, aku tengok tembak lah. Paman kat dalam. Ah! Jauh ni dari John. Alah jauh apa tiga ni. Babi tu bom tiga biji. Nak kebal ke? Ada bom tiga biji. Wow. Woi, budak tu backup kau. Alamak. Baik budak tu backup kau. Tak lagi bagi. Wah, lagi apa speki? Speki. Dia mini hacker. Ha? Apa? Alah. Kan tengok aku dah jumpa dah tadi. Dia dekat ni, tank. Tapi Domi ni padu ke? Mesti Domi, Captain ke 2 star? Aku tak ingat, aku rasa Captain lah tadi yang main hack. Yang ni kuasa clean. Tak sure lah. Tapi nama macam ni. Tengok, tak clean lah. Dia nampak top. Sat lah, buat kerja sikit. Tak fokus. Dia tak nampak lah. Mana ada dulu? Shot. Sarah. Wow. Apa wow? Banyak bom. Di sebelah kuku, sebelah kuku. Satu kah? Satu kah? Dia mati. Babi! Cepat! Cepat tembak kau. Babi lah budak tu. Dagger siap 45 ping. Macho evil. Paman ambil eh. Wah, paman dah lah L eh. Dah lah L. Ooh, fail. Alah 20 lah. Elak engkau orang ni. Eh, tak kau lagi. Mega 2 lah. Cikin pun napek. Terbalik gila ayat you. Attack mana cikin tu? You buat apa? Abang Sat. Alap. Paman. Macam tu lah. Pak you. Macam tu lah. Lepas lah. Diaman. Chicken mana? Apek mana chicken? Aduh, sakit-sakit. Nyawa air tu. Oh! Alah. Nyawa dengan lu, man. Himak dah, tembok dinding satu tu. Pikit. Tu lah. Pikit. Lelangkung lah. Domi camping. Nampak. Mana dia?
Hanif Hai. Jalak angkong lah ni. Cepat man, tank man, cepat man. Okay, okay. Ayah lah bagi tahu dia. Cepat sikit. Wah, padat muka. Bodoh tu je, bodoh. Dia tahu lah. Wey, tibai. Aku tinggal. Ingatkan korang boleh dapat. Dah, malu je. Malu lah buang lah tuan tu. Pistol je okey. Budak tu cakap pistol je okey. Malu je. Kalah 15 ni untuk aku 3 orang. Kalah dengan airline makcik. Mati! Alah! Mati! Mana ada free? Tak ada. Didi. Dipiti. Saya tembak. Escape. Paman escape. Ya, dia lompat lah. Didi, jangan Didi. Paman escape tadi. Paman escape tadi. Koko satu. Mana dia, bodoh? Ya, apa? Dia pergi respawn dia, Pak. Last card respawn dia, Pak. Dia pergi bawah, Nice. Yeay, buat tekan escape. Sama lah bang, CW pun tekan sikit. Yalah bagus lah info. Mati ke bodoh? Alah, spesinum easy lah. Macam kau tak guna. Macam kau tak guna, bangga. Mana sepakai tu? Fikir kau habis lah. Sedih lah moment. Yes. Tu ya, harus fikir ya. Aduh. Alah, kacau lah kata ni. Didi wey. Mission accomplished. 24 kilo. Ingat ke jadi? Tak kejar pun mati je. Mati, sisi mati. Kau tadi mana salah? Oh, boh, tak gagal. Oi, babi aku boleh mati. Lela, dekat Coco. Tengok Coco sikit. Alah, yang Coco ada orang pun. Kadang-kadang dia berlari sikit. Melarikan diri. 7, 8, 13. Mak kau pun. Ish. Alah, kaki camper top pula. Top dah. Dia ni man. Hei, camper. Tentulah aku. Top dah, ada lagi. Double kill. Tak apa milih si cherry tu. Tak ada satu. Ya ada. Ah, babi. Ah, Domi ni tak nampak lah. Dia kat spawn. Bawah ni. Bawah. Ada lagi. Matilah bot. Ini atas ke di belakang? Tak tahu lah. Tak nampak. Dekat L, L. L bot. Slow. Dia tengah kaki kau gila. Oh, laju bro. Lagi laju bhai. MVP ke? Tak seorang main TV. Ui. Aduh. Domi turun rush. Alah kaki peritok mati. Winner ni semua ni. Ah, betul. Yes, MVP.
Ah, boring ah. Shit MVP je. Shit MVP kau kalau bawa. MVP je. Shit bukan aku. Alah, satu.